Yang dirisaukan sekarang ialah seolah-olah bahasa Melayu dipinggirkan. Kan bahasa tidak penting lagi, ya, satu perkara yang sepatutnya tidak berlaku. Memanglah saya rasa sesiapa yang mencintai bahasa Melayu akan berasa sedih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Halo teman-teman, jumpa lagi di Aryan M Channel. Oke, buat teman-teman yang klik video ini, seperti biasanya saya harapkan mudah-mudahan teman-teman masih dalam kondisi sehat walafiat. Dan jangan lupa dukung channel ini dengan cara like juga subscribe. Baik, sembari nyantai di kesempatan kali ini, saya akan ajak teman-teman untuk melihat sebuah video dengan judul Bahasa Indonesia Mendunia, Bahasa Melayu Malaysia Semakin Terjepit. Oke, seperti apa ulasannya? Sebelum nanti kita sedikit berkomentar, kita akan lihat dulu. Setelah ditetapkannya bahasa Indonesia di UNESCO, bahasa Melayu kian terjepit dengan keputusan UNESCO yang mencantumkan bahasa Indonesia ke dalam bahasa dunia. Bahasa Melayu semakin susah berkembang lantaran jumlah penutur yang semakin berkurang. Polemik yang semakin rumit akan dirasakan, jika bahasa Melayu tetap berada dalam situasi yang tidak konsisten di Malaysia. Dari dulu lagi, sejak 6 tahun yang lepas, kita cuma menegaskan supaya sains dan matematik sahaja yang perlu diajari dan dipelajari dalam bahasa Inggeris. Kita tidak mengatakan hapuskan bahasa Malaysia. Malah sebabnya ialah kalau kita tengok ya, dalam dunia 504 juta orang yang sedang bertutur dalam bahasa Inggeris. Kalau kita tengok ini adalah termasuk 54 negara. Ya, kalau kita tengok buku terbitan pula, buku-buku yang diterbit di bahasa Inggeris adalah 520,000 buah. China ini pula diikuti oleh China, iaitu 440,000 buku. Malah bahasa Malaysia atau bahasa Indonesia, kalau kita kumpulkan sekali, ia adalah cuma 41,000 buku terbitan. Dan kalau kita tengok angka internet, ini lebih lagi sebab bahasa Inggeris kita dapati bahawa ada 800 juta pengguna dalam bahasa Inggeris. Nah, kalau kita bandingkan kepada bahasa Melayu, memang tak berkesan langsung. Diberikan peruntukan kuasa daripada Dewan Bahasa itu dengan Akta Baru kalau dipinda, supaya program perantarbangsaan bahasa Melayu dilaksanakan dengan sepenuhnya. Dan yang paling penting, jangan harapkan antarabangsa saja. Kalau kita sendiri tak sedar dan berbilang bahasa, gunakan bahasa Melayu, kempen dalam radio, TV kena perkasakan. Di Universiti Moskow, pensyarah-pensyarahnya fasih bahasa Melayu. Dan mana pelajar-pelajarnya datang dan mereka melibatkan perniagaan pas belajar bahasa Melayu. Jadi kita mempunyai ada hubungan. Begitu juga di England, di Jerman, di Perancis. Fasih. Nampaknya masyarakat kita semakin hari semakin hilang jati diri dan menggunakan bahasa Melayu itu dianggap sebagai sesuatu yang memalukan. Bagaimana Prof melihat perkara ini, Prof? Iyalah, saya pun turut bersedih oleh sebab bahasa kita kan bahasa kebangsaan dan bahasa ibunda kita. Jadi apabila orang tidak memberi kepentingan kepada bahasa, tidak menghormati bahasa, ya, tidak memandang penting menggunakan bahasa dengan baik, maka itu menjadikan bahasa tidak penting lagi, ya, satu perkara yang sepatutnya tidak berlaku. Memanglah saya rasa sesiapa yang mencintai bahasa Melayu akan berasa sedih. Sebab ia memang termaktub di dalam perlembagaan negara. Jangan salah faham, cuma bahasa Malaysia itu adalah satu bahasa yang amat merdu. Dan tapi kenapa kita hendakkan bahasa Inggeris ditekankan adalah sebab bahasa Inggeris itu adalah bahasa ilmu buat masa sekarang.
Tak ada siapa pun menafikan kepentingan bahasa Inggeris. Bahkan kita patut belajar bahasa Inggeris dalam situasi dunia yang global ini. Yang ditekankan ialah jangan kita mengabaikan bahasa kebangsaan kita. Ada soal jati diri, maruah bangsa dan sebagainya. Kita mahu supaya rakyat Malaysia menguasai dan menggunakan bahasa Melayu dengan baik. Amat eloklah kalau dia juga menggunakan bahasa Inggeris dengan baik. Yang dirisaukan sekarang ialah seolah-olah bahasa Melayu dipinggirkan. Yang dipentingkan ialah bahasa Inggeris. Memang bahasa Inggeris itu penting bagi ilmu, tapi bagi jati diri, maruah bangsa, rasa megah dengan keadaan negara kita, bahasa Melayu lah bahasa yang menjadi lambangnya. Oke teman-teman ya, dengan melihat perkembangan bahasa Melayu di Malaysia sampai saat ini yang kayaknya masih terus diperdebatkan ya. Hal ini jelas semakin kesini bukannya semakin berkembang dengan baik dengan melihat kenyataan bagaimana pengguna bahasa di Malaysia, dan apalagi ketika bahasa Indonesia sudah mampu menjadi bahasa di UNESCO ya. Bisa jadi para pejuang bahasa di Melayu pun merasa bahwa bahasa Melayu ini bisa jadi sudah tidak ada harapan lagi untuk bisa diantarbangsakan. Walaupun sempat ada tawaran dari Indonesia kemarin ya, sempat ada berita bahwasanya bagaimana bahasa kedua ASEAN itu bisa, bagaimana bahasa Indonesia, bahasa Melayu itu kembali dipromosikan sebagai bahasa kedua ASEAN. Tapi dengan melihat bagaimana kondisi ataupun perkembangan bahasa di Malaysia, kayaknya sulit ya untuk bisa diandalkan ya bahasa Melayu. Negara, saya rujuk wasiat yang ke-6. Kita jangan lupa di mana bermulanya ya, pentingnya sebagai rakyat Malaysia, dan dalam perlembagaan negara pun ada mengatakan tentang urusan rasmi perlu menggunakan dan mengutamakan bahasa Melayu, dan pada masa sama kita mengetepikan bahasa lain ya, dengan syarat utamakan dulu terlebih dahulu bahasa Melayu. Dan bahasa Melayu kita lihat sebagai satu identiti negara yang tanpa nilai bahasa Melayu, maka manalah identiti kita di situ. Dan saya setuju dengan Hafiz kata tadi, memang pentingnya adanya kursus-kursus yang diadakan ya, untuk orang kata memanfaatkan lagi, memartabatkan lagi bahasa Melayu. Kita memang sangat menyanjung tinggi dia bahasa pusaka, dan juga mungkin ya daripada yang lain-lain yang turut serta bersama untuk mewujudkan lagi ataupun mengadakan lebih banyak program-program yang memartabatkan bahasa Melayu. Yang baru-baru ni pidato, dan kita pun akan ada di tempat diraja pada 20 Disember ini. Ini semua adalah orang kata program-program yang boleh mengangkat bahasa Melayu. Dan saya lihat sini Aziz, yang pentingnya semua pihak berkuasa tempatan ataupun PBT ni tidak begitu tegas sebenarnya untuk mengutamakan bahasa Melayu, dan kita perlu beri keutamaan dengan undang-undang ya, ketegasan undang-undang di sini, di mana enactment PBT itu perlu kita teluskan atau kita lihat lebih menjurus melihat kepada bukan saja kita berkata-kata, tapi tindakan Azizi perlu ada, supaya ada satu tindakan di mana daripada apa yang diamanat daripada Perdana Menteri kita, maka kita gerak sekarang. Lebih berkesan di negara itu, jadi mesti dasarnya lebih konsisten, dan saya melihat itu usaha Perdana Menteri yang baru dalam bidang itu ke arah itu sebenarnya ya. Mesti lebih konsisten, jadi kaki tangan kerajaan dan terutama Perdana Menteri mesti memberi contoh. Lagi dalam university mungkin memberi bahasa Melayu sebagai bahasa kursus bahasa yang utama selama 1 tahun dan sebagainya. Lagi jadi memberi kepada bahasa Melayu seperti saya mengatakan tadi, jadi status bahasa yang
sangat berfaedah untuk orang. Itulah ramai penduduk yang bercakap dalam bahasa Melayu. Saya selalu nasihat saya kata, mengapa itu mengadakan simposium atau konferensi persidangan ini resipi ialah sangat senang ya. Cakaplah bahasa Melayu, tulislah dalam bahasa Melayu ya. Jadi nggak perlu simposiuman ya. Bahasa Indonesia dah jadi bahasa rasmi ke-10 UNESCO. Bayangkan, dengan pengiktirafan ini, maka bahasa Indonesia akan menjadi sangat terkenal. Dan saya yakin akan lebih banyak kelas belajar bahasa Indonesia akan dibuka di seluruh dunia. Selepas pengiktirafan UNESCO, saya juga berani jamin satu persatu pertubuhan besar dunia akan turut mengiktiraf bahasa Indonesia sebagai bahasa rasmi. Dan jangan terkejut kalau bahasa utama ASEAN nanti pun akan jadi bahasa Indonesia. Pada waktu itu, bahasa Melayu kita tak akan lagi dilihat dan perjuangan untuk mengangkat bahasa kebangsaan sebagai bahasa dunia tidak lagi akan berjaya. Sepatutnya kita teruskan usaha mantan Perdana Menteri kita dulu, Datuk Seri Ismail Sabri, yang nak jadikan bahasa Melayu sebagai bahasa ASEAN. Walaupun susah nak dibuat di peringkat ASEAN, boleh saja buat di peringkat lain. Namun malangnya, disebabkan kerajaan dan rakyat kita yang sangat tak patriotik ini, maka kita terus dalam kerugian yang amat. Ada satu perkara saya nak maklumkan pada kerajaan. Usaha kita nak memartabatkan kembali bahasa kebangsaan tidak akan lagi berjaya, terutamanya dalam era globalisasi ini, kerana sepatutnya pemerkasaan bahasa kebangsaan telah dibuat sejak 66 tahun dulu. Namun disebabkan Perdana Menteri pertama Tunku seorang yang berjiwa Inggeris dan tidak ada kemampuan mentadbir, maka 66 tahun kita sengsara dengan identiti negara bangsa. Bahasa Indonesia pula dah lama dijadikan bahasa kebangsaan dan digunakan secara menyeluruh di negara mereka sejak sebelum kita dapat kemerdekaan lagi. Syabas Indonesia, anda beruntung mempunyai seorang pemimpin dan kerajaan yang hebat dan luar biasa. Oke teman-teman, demikian apapun perjuangan Malaysia untuk bisa memartabatkan bahasa Melayu sampai sekarang ternyata hasilnya pun belum ada. Apalagi sekarang ini ya, bagaimana bahasa Indonesia sudah menjadi bahasa resmi di UNESCO. Semakin bisa jadi bahasa Melayu di Malaysia semakin terjepit dengan begitu pesatnya perkembangan bahasa Indonesia yang sukses sampai hari ini bisa menduduki sebagai bahasa resmi di UNESCO. Oke teman-teman ya, demikian ya satu buah video yang menarik di mana usaha Malaysia terlihat sampai saat ini sepertinya masih belum ada bagaimana masyarakat dan pemerintah Malaysia tidak menyikapi dalam penggunaan terutama bahasa Melayu di sana itu dengan baik. Oke teman-teman ya, demikian sebuah video yang menarik dan terima kasih. Silakan teman-teman bisa berkomentar kalaupun mau berkomentar, tapi jangan lupa tinggalkan like and subscribe. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa lagi di video berikutnya.